Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Arif dan ini Niaga AWANI. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menafikan kerajaan gagal memulihkan ekonomi negara susulan pandemik COVID-19 kerana prestasi positif Malaysia bagi 2021 menunjukkan negara ini berada pada unjuran yang baik ke arah mencapai sasaran ditetapkan pada tahun ini. Beliau berkata berdasarkan laporan Jabatan Perangkaan dan juga Bank Negara Malaysia, ekonomi negara berkembang sebanyak 3.1% pada 2021 berbanding pengucupan 5.6% pada 2020. Beliau mengambil contoh pelaburan langsung asing FDI yang merekodkan peningkatan pada 2021 melebihi 50 bilion ringgit. Indikator positif itu katanya memberi gambaran bahawa negara sedang menuju ke arah pemulihan ekonomi untuk mencapai unjuran KDNK sebanyak 5.5% sehingga 6.5% bagi tahun 2022. Perdana Menteri juga berkata kerajaan sentiasa prihatin menjaga kebajikan rakyat terutama dalam membantu pekerja industri pelancongan yang terkesan akibat wabak itu. Beliau berkata demikian pada sidang media sewaktu lawatan rasminya ke Vietnam. Pada hari pertama lawatan rasmi itu, Perdana Menteri turut mengadakan pertemuan mesra dengan wakil pengurusan tertinggi beberapa konglomerat Vietnam termasuk yang berhasrat mengembangkan perniagaan ke Malaysia. Seterusnya, ringgit dijangka diniagakan dalam jajaran kecil dengan kecenderungan menurun antara 4.19 dan 4.21 berbanding dolar Amerika Syarikat minggu ini kerana perang yang berlanjutan di Ukraine berpotensi memberi kesan pada sentimen pasaran. Ketua Ekonomi Bank Islam Malaysia Berhad Dr. Afzal Nizam Abdul Rashid berkata bagaimanapun kenaikan ringgit juga mungkin boleh berlaku memandangkan harga minyak mentah Brent kekal pada paras tinggi melebihi $100 setong. Beliau berkata menerusi petunjuk dan panduan yang jelas daripada Rizab Persekutuan Amerika Syarikat mengenai kenaikan kadar faedah, pasaran telah menjadi lebih pasti dan meyakinkan bahawa pemulihan ekonomi telah berjalan dengan baik. Jawatan Kuasa Pasaran Terbuka Persekutuan FOMC Amerika Syarikat pada Rabu memutuskan untuk menaikkan kadar dana The Fed sebanyak 25 mata asas menjadikan kadar faedah penanda aras kepada 0.50%. Sementara itu, Perjanjian Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP telah berkuat kuasa secara rasmi untuk Malaysia pada hari Jumaat, membuka jalan kepada negara untuk menyepadukan ke dalam perjanjian perdagangan bebas terbesar di dunia yang melibatkan 15 negara dengan jumlah penduduk melebihi 2.2 bilion. Muhammad Afzal Nizam berkata ia boleh memberi pengisian kepada pasaran tempatan kerana Pakatan Perdagangan akan membolehkan akses yang lebih baik kepada pasaran baharu. Berasaskan mingguan, ringgit naik berbanding dolar kepada 4.1930 1975 daripada 4.1940 1975 pada minggu sebelumnya. Seterusnya, Bursa Malaysia diunjur diniagakan dalam jajaran kecil minggu ini apabila sentimen pelabur dijangka kekal berhati-hati berikutan ketidaktentuan pasaran di tengah-tengah konflik Rusia-Ukraine. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trades Berhad Tong Pat Leng berkata indeks petunjuk pasaran itu dijangka didagangkan antara jajaran 1,575 hingga 1,595 pada minggu ini. Dari segi teknikal, paras ketahanan dijangkakan berada pada 1,600 mata manakala paras sokongan pada 1,550 mata. Bagi minggu lepas, FBM KLCI bergerak dalam aliran bercampur-campur sejajar dengan prestasi di Wall Street dan pasaran serantau serta beberapa faktor lain. Ia termasuk keputusan FOMC untuk menaikkan kadar dana persekutuan sebanyak 25 mata asas, meningkatkan penanda aras kadar faedah kepada 0.50%. Selain itu, krisis Rusia-Ukraine yang melonjakkan harga minyak mentah dunia serta sekatan pergerakan penuh di Shenzhen, China berikutan peningkatan kes COVID-19 juga memberi kesan kepada pasaran ekuiti tempatan. Bagaimanapun aliran masuk asing yang kukuh, harga minyak tinggi dan pengumuman penyambungan projek aliran transit berkapasiti tinggi 3 yang memberikan sedikit sokongan belian kepada kaunter pembinaan dan juga tenaga. Kontrak niaga harapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives mungkin mengalami pembetulan teknikal pada minggu ini berikutan permainan spekulatif yang berlanjutan. Menurut peniaga minyak sawit Jim Teh, bagaimanapun banyak pembeli fizikal dijangka memasuki pasaran apabila harga turun.
Beliau menjangkakan permainan spekulatif akan mempengaruhi harga MSM untuk berlegar antara RM4,000 dan RM4,500 satu tan metrik. Sementara itu, pemilik dan pengasas bersama Palm Oil Analytics yang berpangkalan di Singapura, Dr. Satya Varka berkata dagangan minggu ini akan ditumpukan pada data dikeluarkan daripada Southern Peninsula Palm Oil Millers Association dan Persatuan Minyak Sawit Malaysia MPOA. Tambahnya, minyak sawit mengakhiri minggu lepas dengan ditutup lebih rendah berikutan pelbagai perubahan dasar di Indonesia. Pembekal sawit global sepatutnya menyaksikan peningkatan ketara selepas Indonesia membatalkan dasar obligasi pasaran domestik. Bagi minggu lepas, niaga hadapan MSM adalah bercampur-campur mengambil petunjuk daripada prestasi minyak kacang soya pada Lembaga Dagangan Chicago Amerika Syarikat serta perkembangan konflik Rusia-Ukraine. Dari Jumaat ke Jumaat April 2022 susut sebanyak RM1,414 kepada RM6,166 satu tan metrik, Mei 2022 jatuh RM1,203 dan Jun 2022 berkurangan RM836. Julai 2022 merosot RM601, Ogos 2022 jatuh RM448 dan September 2022 susut RM200 kepada RM5,467 satu tan metrik. Kajian menyeluruh perlu dilakukan terlebih dahulu sebelum sebarang keputusan dibuat untuk menaikkan gaji minimum bagi penjawat awam. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdullah berkata ia termasuk melihat semula keupayaan kewangan negara untuk menampung jumlah kenaikan tersebut. Dan kita tahu kerajaan juga mempunyai beban yang tinggi dalam membayar pension dan sebagainya. Dan kalau kita awam kita perlu right sizing, ya. Bukannya oversize dan sebagainya. Itu perlu pendekatan yang menyeluruh lah. Beliau ditemui selepas majlis perjumpaan dengan pegawai-pegawai kanan negeri Perak di Ipoh pada Ahad. Pada Sabtu, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan kerajaan meluluskan pelaksanaan kadar gaji minimum RM1,500 sebulan di seluruh negara mulai 1 Mei ini. Bagaimanapun, kata Perdana Menteri, perkara itu akan berkuat kuasa terlebih dahulu membabitkan syarikat-syarikat besar dan syarikat berkaitan kerajaan atau GLC. Kita berhenti seketika, kembali selepas ini. Jualan hebat hari jadi ke-10 Zalora telah tiba. 20 hingga 29 hari bulan Mac. As you embark on your next academic journey to university, this is your time to move up to a university where you can experience a world-class education without traveling overseas. Uniquely located at the heart of the amazing Sunway City, Sunway University offers a vibrant campus lifestyle that will enrich your educational experience and inspire your next achievement. A dynamic Malaysian university that fosters international collaborations and partnerships with some of the world's most renowned brands in education. Benefit from an enriching learning experience, powered by technology and empowered by our QS 5-star rated teaching. Now is the time to elevate your educational experience. Now is the time to move up to Sunway University. Sunway University, truly a class above. Mencari temu janji untuk 30 hari? Siapakah pilihan anda? Anya. Superstar? 그리드가 없는 세상을 봤어요. Atau peminat aksi? I will stop you. That's another level. Si pengembara masa? My life wasn't a life. Atau yang kaya? Yang kelakar? Atau pahlawan? Yang membuat jantung terhenti? Atau tidak akan lepaskan anda hidup atau mati? Nikmati filem-filem selama 30 hari. Layari laman web atau WhatsApp kami untuk maklumat lanjut.
Kita melihat bagaimana perkembangan geopolitik antarabangsa membawa kesan kepada ekonomi seluruh dunia. Di peringkat global, kita melihat kadar faedah sudah pun ditingkatkan di negara-negara maju di Amerika Syarikat dan juga sudah pasti di UK juga, dan beberapa negara lain akan dijangka turut menyertai kenaikan ini, kecuali Bank of Japan yang masih lagi mengekalkan kadar dasar monetary yang akomodatif. Bagi membincangkan perkara sebegini dan juga kitaran ini, kita bersama dengan Shan Said, Ketua Pakar Ekonomi GYIQI. Shan, good morning. Thank you so much for joining us this morning. Shan, we are witnessing in the market stagflation, rate hikes, recession, and also QE, quantitative easing. Where is the global economy heading towards, Shan, and what does the history teach us, and how can we move forward? Yes, absolutely. What you just said, that global economy is heading towards stagflation. And this is September 2010. I was invited in a Stanford Alumni Association webinar. There were only 15 people, and there was a scenario created the way central banks and the governments are, throwing money in the economy. Eventually, it will lead to stagflation. And in our GYIQI's newsletter in November 2020, we shared that advanced economies are heading for stagflation, and there will be a lot of volatility in the market. After 17 months, all the mainstream media is talking about stagflation. What the scenario that we foresee in the next 5 to 6 months, the Fed is going to increase interest rates. There will be hike of 7 interest rate this year. The discount rate will touch 2%, but eventually Fed will reverse course, and they will go back to QE5, because the US economy or many advanced economies, they can't take the pressure of higher interest rates. Already we have seen that consumer sentiments are quite bearish, and 70% of US GDP, it comprises of US consumers' consumption. But the consumption patterns are quite bearish, and consumers are scared. There is a sense of the despondency among people in US and even in Europe, that central banks and governments have not been able to turn around the economy, and eventually it will lead to severe and deep recession. So I think stagflation, hike in interest rate, recession, QE5, it's moving into a vicious cycle. And economy will have a very rough time for the next 2 to 3 years, and inflation will continue to show its head for the next 2 to 3 years in the advanced economies, and global economy will only recover in 2025, not before that. Shan, in terms of recession, is it a business or consumer cycle? A lot of policymakers and investors think that recession is a business cycle. Is the recession knocking the doors of advanced economies? Yes, there is a myth about recession, that recession is a business cycle. Absolutely wrong. Recession is a consumer cycle. When consumers don't spend, the businesses don't invest, the economy actually shrinks. So the concept that recession comes after every 2 to 3 years, it's not about business cycle, it's about consumer cycle. At the moment, the way I see things, it's a rough ride. Consumers' sentiments are very bad on the ground in Europe, in North America, and I don't see that spending patterns going up. So I think, yes, global economy is facing recession. We at GYIQI, in our latest newsletter for the month of April, we have shared Bank of America, JP Morgan, they are all expecting that recession will hit advanced economies in H2 2022. So recession is very much on the cards, and it will be quite severe this time. Also, Shan, in terms of monetary policy and also QE, has it worked in the past 14 years ever since the QE started in December 2008? Do you think that the Fed has been behind the curve in implementing policy lever? QE has actually failed in advanced economies. It has not really spurred growth. I still remember I was in US when base terms went down on 18th March. Lehman Brothers went down on 15th September. Both occasions, Fed was panicking, and it did not know how to cope with those pressures and with those banks. And the way I see things, QE has actually borrowed future growth rate.
It has not helped any economy, whether in Europe or in North America or whether in Japan. The only way forward is let the economy slow down and then it starts all over again. That's the only way forward. But QE, monetary policy, the question that investors are asking post-COVID is the policy mix, whether monetary policy or fiscal policy, is it working for advanced economy? The answer is no. The policy mix has failed miserably because it has not spurred growth. The consumer sentiments are bad. Economic confidence is abysmally low. So, QE has not really worked for advanced economies. And, as you increase the velocity of money, it does not bring prosperity or it does not improve the standard of living. It hurts the consumer. I can tell you 3 years back, if you have $75 or $100, you can easily do your grocery shopping in US. But right now you need at least $200 to $250 to do your grocery shopping. So that clearly indicates that inflation is high, consumer sentiments are low, and this will continue for the next 2 to 3 years. And Shan, if it's not working for the past 14 years, why does the US still using QE as the last resort or another tool to help the economy? And what's going to be the impact for the whole world in terms of QE? I think they have not learned from history. One of the greatest Nobel laureates in US, Milton Friedman, wrote this book in 1990, Money Mischief. And in chapter 8, on page 189, he mentioned how Fed is going to create crisis in the form of inflation. So we at IQI, we already knew what is coming because we follow people with credibility, and what Milton Friedman shared in his book, it is still very much relevant. And what is happening right now is a perfect recipe of disaster, of chaos, of bazooka that is coming into the market. And we expect that Fed, as Jerome Powell 2 weeks back has admitted, that Fed has been behind the curve. And the last 15 years, Fed has not been able to bring confidence in the money except for printing money 24/7. And printing money does not help the economy in the long run. Ishan, you mentioned in your first point that, about the deep recession. Maybe if you can draw an analogy between Great Depression in 1933 and also the modern day deep recession that you mentioned of 2022. Is history basically repeating after 89 years? Yes, absolutely, Najib. History is repeating. And I think the advanced economy central banks, they have not learned any lesson. There was a very nice seminar that I attended in 2009, organized by Brookings Institution. And the paper is available on the internet. The presentation was made by Christina Romer. She was the council member for Obama administration in 2009. And the title of that article was The Lessons from the Great Depression. And in that seminar, she mentioned vividly, I recall, that she said in 1933, Fed, it went out of the market and it did not help the market by monetary policy. In the same way, I think right now what we are witnessing, Fed is doing the same. They are retreating from the market. They are going into quantitative tightening. Quantitative tightening is not required at the moment, is going to hurt. If you have seen the bond market, which is a clear indicator that bond market is shaking from 0.55. Right now, the bond market is trading at 2.15. It clearly shows that bond market is nervous. Investors are nervous because they feel that deep recession is coming to the market. It will stay longer than 1933 and is going to hurt many investors, consumers, and economy at the macro level. So I think history is repeating itself after 89 years, and there will be a lot of shenanigans in the market. Shan, how soon do you think that the US will start its QE? I think next year we expect QE to start once the discount rate is going to hit 2%. Fed is going to panic. They will reverse course. They will say the economy can't take the pressure of higher interest rates. Equity and bond markets will be shaking. Investors will be nervous. And then they will have the same narrative that we have to start QE5 because the market needs a support. By that time, the markets have already,
have bazooka and bloodbath. So it's not going to help. For the next 2 to 3 years, there will be a lot of panic in the market, and global economy will only recover in 2025. Alright, Shan, thank you so much for joining us this morning. Tadi Shan Said, Ketua Pakar Ekonomi GAJI, membincangkan tentang bagaimanakah kitaran ganas ini kita melihat dalam ekonomi antara stagflation, kenaikan kadar faedah dan juga mengawal dasar monetary yang sukar pada ketika ini untuk mengimbangi antara kenaikan inflasi dan juga dasar monetary yang tepat untuk mengatasi masalah pengangguran. Sebagai contoh, kalau di Malaysia ini pengangguran kita adalah sekitar 4.2% dan ini menuntut bagaimanakah dasar seterusnya akan dilakukan. Ekonomi sekarang ini masih dalam tempoh pemulihan. Jika kita lihat masih lagi ada sebelum indikator daripada Bank Pusat untuk peningkatan kadar faedah seterusnya di sebalik peningkatan oleh The Fed, dan juga dijangkakan pada hujung tahun ini oleh penganalisis dan pemerhati pasaran kenaikan kadar faedah pertama oleh Malaysia akan dilaksanakan berbanding dengan pada kadar sedia ada 1.75%. Kita kembali lihat seketika, kita akan kembali selepas ini. Ipin, nak ke mana? Nak ke kedai sana, beli barangan. Beli di sini je. Tengok. Wah. Ini semua barangan Malaysia. Barang bermutu bertaraf dunia. Barangan Malaysia. Harga berpatutan tiada bandingan. Barangan Malaysia. Barang baik, barang kita. Berbanggalah. Betul. Barang baik, barang kita. Jualan hebat hari jadi ke-10 Zaloran telah tiba. 20 hingga 29 hari bulan Mac. Ingat, berjasa demi rakyat. Baik, Cik Kiko. Makin menjadi-jadi pula benda-benda aneh berlaku dalam kampung kita. Sah, kena tuju lah ni. Kampung Pisang Berbuah 2 kali. Sewa dan stream on demand atau sila ke saluran 480. Ledakan teknologi komunikasi ini turut mendedahkan rakyat terhadap ancaman cyber. Lihat hacker semakin berani melakukan ancaman tanpa berselindung. Ya? Istilah payung emas merupakan satu hadis palsu. Tiada paksaan, ibu bapa akan diberi maklumat keberkesanan vaksin COVID-19 kepada kanak-kanak. Beratus syarikat multinasional terutama dalam sektor teknologi sudah menarik atau menggantung operasi mereka di Rusia. Menurut Yale School of Management, setakat ini sekitar 417 syarikat sudah menarik diri, menggantung atau mengecilkan operasi di negara itu. It's a cumulative effect of all these products and services vaporizing. Because if you were in Moscow a year ago, it wouldn't feel that different than any other city. But all of a sudden, doing simple things in Moscow, from ATM withdrawals to, buying an iPhone, are vaporizing. Gergasi seperti Apple yang menghentikan jualan produk di Rusia selain Microsoft, Netflix, Airbnb dan IBM turut sama dalam inisiatif tersebut. Namun penghentian operasi bagi syarikat seperti Intel dan AMD serta PayPal akan menjejaskan sektor pembuatan alatan ketenteraan Rusia. That's a big deal because chips get used in more than just your normal PCs. They can be used in military equipment and other things like that. So you cut off not only the chips, but all the things that are made from the chips. Then the services that leverage the devices made from those chips. By cutting off some of these financial systems, you're cutting off the ability to actually survive and thrive. Bagi Rusia, mereka tidak kisah dengan langkah Barat itu kerana sudah bersedia lebih awal. Langkah sekatan seperti ini jelas menunjukkan Barat tidak endah untuk mencari solusi damai, malah terus melakukan provokasi terhadap Rusia melalui NATO.
Puak Houthi didakwa melakukan serangan terhadap Arab Saudi pada Ahad yang disasarkan kepada loji minyak dan gas asli cecair serta loji janakuasa negara itu. Puak yang disokong Iran itu berkata operasi diteruskan di kawasan Arab Saudi namun tidak diperincikan kawasan yang mana. Serangan terbaru mensasarkan kompleks petrokimia berdekatan pelabuhan Yanbu Laut Merah. Menurut jurucakap Houthi, serangan itu adalah hak serangan balas terhadap Arab Saudi susulan halangan yang dikenakan terhadap rakyat negara itu. نفذت القوات المسلحة وفي إطار ردها المشروع على استمرار العدوان والحصار الظالم على شعبنا عملية عسكرية واسعة، عملية كسر الحصار الثانية والتي شملت المرحلة الأولى منها قصف عدد من منشآت العدو السعودي الحيوية والحساسة التابعة لشركة أرامكو في عاصمة العدو السعودي الرياض ومنطقة ينبع ومناطق أخرى بدفعات من الصواريخ المجنحة والبالستية والطائرات المسيرة. Beliau menegaskan fasa pertama serangan mensasarkan kemudahan milik Aramco, syarikat minyak negara Arab Saudi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Harga makanan dan bahan bakar di Singapura terus meningkat susulan ketegangan di Ukraine di sebalik langkah kerajaan untuk menstabilkan harga. Negara itu bergantung sepenuhnya kepada import makanan dan tenaga dari negara luar termasuk dari Ukraine untuk bekalan telur. Susulan ketegangan itu, harga telur meningkat tinggi hampir 2 kali ganda, malah harga minyak turut meningkat sekitar 20 hingga 30%. So what we are going to see is at least 7% global inflation, a new mid-high inflation era. And Singapore can reduce it a little bit, but to some extent we are going to be affected. Kerajaan negara itu mengumumkan penyelesaian 6 serampang untuk menurunkan harga bekerjasama dengan peruncit untuk memastikan barangan harian kekal pada harga mampu milik dan memberikan bantuan kepada isi rumah berpendapatan rendah. Syarikat minyak negara Arab Saudi Aramco akan meningkatkan pelaburan sebanyak 50% tahun ini dan juga ia bakal melibatkan perbelanjaan sekitar 40 hingga 50 bilion dolar tahun ini berbanding 31.9 bilion dolar tahun lepas. Dan juga namun bagi Ketua Pegawai Eksekutifnya Amin Nasir, syarikat itu akan terus mengeluarkan minyak berdasarkan garis panduan Kementerian Tenaga Arab Saudi. Dan juga Aramco sebelum ini merancang untuk mengeluarkan sehingga 13 juta tong sehari menjelang 2027 dan meningkatkan pengeluaran gas lebih 50% menjelang 2030. Syarikat itu merekodkan untung bersih 110 bilion dolar tahun lepas, meningkat 49 bilion dolar berbanding tahun sebelumnya. Aramco berdepan tekanan barat untuk meningkatkan bekalan susulan harga tinggi emas hitam itu di pasaran global. Baik, sekian Niaga Awani untuk jam ini. Ikuti info terkini berhubung vaksin COVID-19 di halaman Mikro Interaktif di astroawani.com sekarang dan segala maklumat lain dalam astroawani.com juga aplikasi Astro Awani. Terima kasih kerana menonton saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Saya Najib Arif. Assalamualaikum. Salam hormat.